Langsung. Siap. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Satu. Tahan, tahan. Siapin dulu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Masuk ke kombinasi. Satu ke bawah. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Masih di bawah. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Terakhir. Siap. Satu. Eh, udah ya?